dah melukis dah masa tu banyak dapat duit lah dalam masa saya di sekolah. Saya masih budak, saya kaya. Berat pula tak ada. Tapi kira lah saya dapat pada tahun hujung 60-an tu saya dah dapat 100 lebih lah. Dia masih 120 sebulan. Jadi saya dah boleh lah semua beli motor lah macam ni kan. Ada glamour lah. Orang kampung bila dengar motor saya, dia orang berkata, oh itulah lah Katun kan. Jadi bagi saya pameran ini merupakan satu penghormatan besar ya, untuk meraihkan kecemerlangan gaya ungkapan artistik di arena seni komik tanah air. Ini adalah satu penghormatan tuan-tuan yang tepat pada masanya untuk diberi kepada kartunis tempatan di atas sumbangan mereka dari sudut sejarah dan intelektual kepada pembangunan seni kontemporari serta pengaruh mereka kepada budaya warga Malaysia. Ya, saya berbangga kerana dapat bersama-sama meraihkan majlis ini, meraihkan majalah ini setelah hampir usianya sudah hampir 37 tahun ya. Kalau lah ada budak waktu itu umur dia 12-13 tahun, dia dah sekarang dah 50 lah. Jadi dia tengok balik sebagai nostalgia dia lah. Saya masa budak tu saya baca ni lah. Tapi saya masa tu saya dah jadi muda lah. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kartun ada di mana-mana ya. Tapi selain daripada buku dan surat khabar, kartun juga boleh dilihat di papan tanda billboard, poster, televisyen dan wayang gambar. Ya. Sukar untuk tidak melihat kartun. Ya. Dia dapat diperlihatkan sama ada pada iklan TV, majalah ataupun iklan dalam mailbox anda. Zaman dulu susah nak tengok kartun. Sebab ya, dalam majalah tengok komik itu puas sekali sekali. Nak beli majalah, duit tak ada. Kita buat kaki. Kalau ada 10 sen, itu untuk belanja sekolah. Ya? 5 sen untuk kuih, 5 sen untuk es kepal. Jadi, inilah rahmat buat kami, karyawan kartunis. Sebabkan penghargaan sebegini tinggi pada industri kartun, kami kartunis boleh mendapat pekerjaan dalam apa juga bidang sekalipun. Ya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang yang saya ingat, pada tahun 1977 saya sudah jadi famous. Famous? Takdir. Bukannya saya minta doa jadi famous sekarang. Saya dapat doa, minta cukup makan, dapat hantar duit sikit ke kampung. Saya waktu itu duduk kampung baru kan. Ada tahun 77 saya dah melangsungkan sudah dirikan rumah tangga. Lupa pula ya. Susah. Usia dah lanjut ni. Lanjut susah. Itulah saya tak pernah lukis isteri saya. Saya takut dia saman. Jadi dia di sini tanyalah dia. Jadi pada tahun 77 saya sudah famous tinggi, memuncak. Sebab lukisan-lukisan saya dalam akhbar Straits Times mengenai hal hidup kita rakyat Malaysia. Saya dibagi ruangan bernama Scenes of Malaysian Life, tapi saya membeli dalam bahasa Inggeris sebab saya lukis untuk Straits Times. Jadi saya tak adalah saya berjuang bersama-sama seiring jalan dengan yang melukis dalam bahasa Melayu, seperti mentor-mentor saya, Rejab Raja Hamzah, Allahyarham, Syukurlin semua kan, tulisan Melayu lah. Jadi tak ada, saya dalam bahasa Inggeris. Jadi dia orang menganggap Lat ni dia dah lain dah. Dia dah pergi ke sana. Ke sana sebab apa? Dia mencari audience yang lain. Ya, kalau saya duduk dalam bahasa Melayu saja, jadi yang baca itu semua orang-orang Melayu. Ya, ataupun sebahagian daripada orang bukan Melayu. Jadi masa itulah saya dapat tahu daripada satu kumpulan ini, iaitu saya bawa balik dari Amerika dan saya dapat tahu daripada kumpulan Jafatai dan juga Bishar dan juga Azman Yusof
dan juga Zainal buang mesin. Ofis dia orang dekat bangunan UMNO lama, ya, dekat dalam Tengku Rahman. Saya pergi sana, dia orang bagi tahu saya kami ada satu majalah yang akan terbit, namanya Gila-Gila. Dalam hati saya bawa balik mereka buat apa? Nama putih dulu, Mac Ken. Jadi saya tak berapa gemar nama tu, tapi rupa-rupanya kan memang nama tu tepat. Ya, kalau lah dia orang dengar nasihat saya, ambil lah. Saya suruh nama lain. Ya. Jadi bila terkait tu, majalah ini jadi keropok. Dia meletup, circulation dia tinggi, ya. Peminat ramai. Dia juga melahirkan kartunis-kartunis ternama waktu itu. Orang yang kita tidak pernah kenal. Kartunis seperti, kalau saya nak sebut nama tak boleh, banyak, ada ramai nama. Tapi saya boleh ingatlah macam Fatah semua ni kan. Zainal Abang Hussein dia memang kartunis. Jaafar seorang artis, painter. Azman Yusof seorang painter. Dia pakai oil. Orang itu serius. Tapi dia boleh jalankan majalah ini. Dia juga membuat cover-cover yang novel. Jadi kemudian datanglah orang lain, kita Zidi, dan kita punya old timer seperti Rejab Mat, dan juga menjadi pembimbing kita. Ya. I will tell you about Rejab Mat, my mentor. Rejab Mat, his name is Rejab bin Mat. He's passed on, but we learned a lot from him. He had not been influenced by the world because his world was the Malay world. Dia bahasa Melayu saja. Dia tak ada tulis, tak tahu bahasa Inggeris. Kalau dia baca Life magazine, dia tengok gambar. When you look at the pictures, he was never influenced by Time magazine, never influenced by Life magazine, but he was one of the top cartoonists. He was an army man. But to tell you an example of what he did for Majalah Gila-Gila, because he was one of the people who helped to set up this magazine. Betul tak, Saudara Misha? Rejab Mat was a big name. His name was bigger than anyone else. So, he was telling a story about 1961, when he was about, let's say, 20 years old. He was in the army. He was sent to Congo untuk kawalan keselamatan lah, pasukan kawalan keselamatan United Nations. He was sent there, and they were traveling in a ship. Bunch of army personnel just been ordered to go to Congo, a country in Africa. So he was telling everyone in the boat about this country they are going to visit and have a meeting. What was it like? Because all these fellows, all these young soldiers were mostly from Kampong. So they don't know. It's one of them said it's like in the Tarzan movie. Africa, Tarzan movie. Oh, Tarzan. Then we know. So when they were sailing, this sort of idea can only come from experience. This is what Rejab Mat taught all of us. So during sailing, they were all below deck. Most of them were without shirt. And they were told, we are going to pass by the equator. Equator is a line that is right in the middle of the globe. Garisan Khatul Istiwa, the equator. Oh, yeah, everybody, let's go. Yeah, so they all went up to deck to look for the line. So it's the equator. So this was told by Rejab in his drawings, and it was featured in Gila-Gila. And I'm very thankful that he managed to remind all of us that experience will tell. Gila-Gila started, I think,
from the bottom. They were not really very well off, but they got plenty of ideas. The office eventually went to Jalan Pantai Baru, kan? Jalan Pantai Baru, where I frequented. Jafar Taib was there, and I was his friend. I went to the office. His office was, Gila office was first floor. First floor, very tall staircase. And then that building was actually a flat where people live, families live. The ground level were all kedai, restaurant, Amjal restaurant. But on the first floor there was Gila. And to tell you how long this ago was, even the late Allahyarham Ahmad Mahmud, his office was there. One day I was walking with Jafar, and behind us was Ahmad Mahmud going to first floor. He was going to his office. So I told Abang Mat, he was a businessman, but he had retired from film acting. Film was not good at that time. Jadi Abang Mat, saya cakap, Abang Mat, ni Jafar ni kan, saya tunjuk Jafar lah. Jafar ni dengan cara itu siapa lebih besar? Dia tengok Jafar, cara itu lebih besar lagi. Tinggi lagi. Oh, ya Allah. So that was where we were actually. And at that time, Gila magazine was really on its way up, and it became number one. Kalau kita pergi, saya pergi ke Kota Baru, Kelantan, saya tengok, dia orang tak jual surat khabar dan majalah yang gerai kecil ke pondok. Jadi saya tengok majalah lain ada, dah sampai tinggi, wah, saya kata mana Gila, habis dah. Jadi itu dah tunjukkan betapa lakunya dan sambutan yang bagusnya terhadap. Jadi tuan-tuan, hasil nukilan kartun dalam majalah Gila ni tak pernah gagal dalam usaha membangkit belia, setaya dan lawak tenaga. Namun di sebalik lakaran humor tersebut terdapat mesej sosial yang sangat penting, yang mampu mempengaruhi minda masyarakat. Jadi kita semua pengaruh. Majalah Gila menggambarkan identiti warga Malaysia serta gaya hidup tempatan. Kebanyakan lakaran pemandangan dan latar belakangnya yang terdapat merupakan kelaziman tentang budaya yang popular satu masa dulu yang kekal dalam ingatan kolektif kita. Jadi nama-nama seperti Zainal Buang Husin dan juga kemudian datang pula Nudin Nuts, dan kartunis wanita Cabai yang meninggalkan impak yang kuat terhadap pembaca. Waktu itu ada juga pelukis apa seperti Nan dan Rosen, Syukulin yang memang terkenal, yang meninggalkan impak yang kuat terhadap pembaca. Jadi saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada Galeri Petronas kerana menyediakan satu platform sokongan untuk dimanfaati warga karya kartun tempatan bagi mempamer hasil kerja kreatif masing-masing. Saya masih segar dalam ingatan tentang anugerah yang diterima pada tahun 2005. Saya pun ada dapat anugerah juga daripada Petronas dalam Petronas memberi sokongan pada pelukis-pelukis, pada penulis, pada artis, karyawan. Jadi pada tahun 2005 tu saya dapat anugerah kewartawanan Petronas. Tahulah apa yang saya fikir, apa kewartawanan. Tak bila apa lah saya kena. Dan susah saya dah berlimpah. Nak kena datang balik lah. Saya turut menjadi penerima anugerah Merdeka pada tahun lepas. Pada bulan Disember tahun lepas saya dapat anugerah Merdeka. Anugerah ini juga memberi saya trofi yang besar, trofi yang berat, dan juga ada monetary award.
saya bayar teks, saya baru tahu ini non-taxable. Saya cakap jalan, tapi saya cakap ruanglah saya utang banyak. Jadi tuan-tuan, dalam menjadi harapan kita semua supaya seni karya kartun akan berterusan mendapat pendedahan di kalangan audien yang lebih luas. Saya yakin kita mampu mendidik generasi muda dan generasi akan datang supaya menguasai bidang kartun ini bagi faedah kepada rakyat dan kepada negara. Saya mengucapkan tahniah kepada barisan artis dari majalah Gila-Gila serta pihak Galeri Petronas atas usaha mulia ini. Diharap para pengunjung sekalian dapat menikmati aneka ragam dan warna sejarah Malaysia yang hilang-hilang menerusi strip kartun yang dipamerkan di sini. Saya juga berharap supaya majalah Gila-Gila akan berterusan dan mendapat kembali kegemilangannya yang ada pada awal dulu. Dulu mereka nombor 1. Saya harap mereka akan jadi nombor 1. Sebab dia ini majalah. Dia bukan seorang individu macam saya. Orang individu macam saya dah habis. Dia punya zaman, waktu lepas tu dah habis. Bagi saya, barang yang lepas jangan dikenal. Nak dapat balik tu, sebab kita dah tua kan, eloklah buat. Eloklah duduk diam-diam di Ipoh, pergilah ke surau. Jadi ke surau saya dah